Sekali ya tuan-tuan, saya suka simpan emas sebab emas ni dapat menutup kebocoran wang. Okey. So dulu tuan-tuan 2 tahun pertama saya bekerja tuan-tuan, antara duit sebanyak bocor dulu adalah banyak dah simpan korek balik atas sebab beli beli barang sukan. Beli barang sukan. Okey, sebab saya suka sukan lah. Okey. Habit ni sebenarnya bukan masa bekerja lah, sejak daripada sekolah lagi. Okey, saya dah buat habit untuk membeli barang-barang sukan yang mahal-mahal. Okey. Jadi sebab itu tuan-puan 2 tahun saya bekerja saya memang tak ada saving. Okey, sebab banyak beli barang sukan. Okey. Sebagai contoh kalau kasut ni bagi tuan-puan yang banyak sukan, tuan-puan itu sudah tentu ada banyak kasut juga. Contoh kalau saya minimum kasut 3 lah. Kasut jogging, kasut bola dan juga kasut futsal. Okey. So jadi saya bagi contoh tuan-puan kasut bola. Okey. Saya dulu antara seorang pembeli kasut bola lah, sebab saya dulu aktif main bola lah. Ada key bola tak kat sini? Okey, tu ada kan. Okey, kalau ada boleh komen. Okey, kita geng lah. Cuma sekarang saya dah tak berapa main bola sangat sebab saya dah injured. Okey, jadi dulu saya ambil contoh tuan-puan, bagi tuan-puan yang belum tahu dan juga dah sudah tahu, saya share. Kasut bola ni dia ada berapa grade dah tuan-puan. Dia ada grade 1, grade 2, grade 3. Okey. Dan sudah pasti kalau nak beli kasut bola banyak orang cari grade 1. Okey, sebab grade 1 ni adalah dia sangat berkualiti, ringan, selesa untuk kita bermain dan harga dia sangat mahal. Okey, sekitar 800 dan ke atas. Okey. Mungkin boleh dapat rendah daripada tu, tetapi itu average lah harga kasut untuk first grade. Dan saya dulu tuan-puan, saya sudah membeli kasut first grade dan second grade dulu. Okey, semasa saya mula bekerja. So kenapa okey, dulu tuan-puan semasa saya bekerja di Johor, di Kulai, sebab apa? Kalau tuan-puan di Kulai ada satu tempat yang suka datang kalau di Kulai. Nama dia adalah JPO, Johor Premium Outlets. Okey. Dulu jadi itulah di sana semua barang branded ada. Okey. Jadi sebab apa senang beli kasut tuan-puan? Sebab senang dapat. Dulu rumah saya tak jauh daripada tu. Sekitar 10 ke 15 minit dia rumah saya daripada JPO. Jadi senang nak dapat tuan-puan. Kasut-kasut yang first grade, second grade ni. Kasut bola dan barang-barang sukan lah. Yang kedua tuan-puan yang kedua adalah sebab selalu ada sale. Itu yang penting sekali. Okey, selalu ada sale. Sebab dekat GPO selalu ada sale. Sebab itu kadang-kadang boleh dapat harga yang sangat rendah untuk dapatkan kasut tu. Jadi sebab itu tuan-puan, 2 tahun saya bekerja tuan-puan, walaupun saya dah mula saving duit, tetapi saya ambil lagi duit tu, korek, untuk cukupkan duit saya bagi membeli kasut tu. Walaupun kasut sebenarnya sudah ada lah dekat rumah, tetapi tengok ada yang baru, nak beli juga. Okey, nak beli juga. Okey, kasut yang baru. So sebab itu tuan-puan, duit saya tak berapa tahan dulu sebab gara-gara beli kasut bola. Okey, korek balik. So jadi tuan-puan, jadi bagaimana cara saya boleh mengurangkan masalah ini? Okey, mengurangkan masalah ini. Okey, sekejap saya nak minum air sekejap. Okey, bagaimana saya boleh mengurangkan kebocoran duit ni? Okey, dengan menyimpan emas. Okey, saya bagi contoh tuan-puan, contoh mudah saja. Okey, saya suka bagi contoh ini setiap kali seminar saya. Ini adalah global 5 gram Nampak ke? Global 5 gram. Ini adalah global 5 gram. Okey, nampak Okey. Global 5 gram ni adalah bernilai sekarang 1250. Okey, harga ini. Global 5 gram ni. Okey, dulu saya beli ni tak sampai pun 1000 lebih. Okey. Ini saya simpan dekat dompet. Okey, lepas tu tuan-puan, saya ambil duit saya 1250, saya simpan dekat dompet juga. Okey. Antara emas dengan duit mana lebih cepat habis? Okey. Boleh bagi feedback? Okey. Sorry, anak saya cakap ni. Yang baru dia. Okey. Di rumah. Okey. Okey, okey kita balik semula. Itu ada interruption sekejap. Okey, biasalah di rumah kan kita stay at home. Okey. Okey, baik. Jadi kita balik semula pada ni. Ini global 5 gram bernilai 1250. Saya letak dekat dompet. Kemudian saya ambil duit saya 1250. Letak dekat dompet juga. Mana cepat habis? Okey. Ramai orang cakap memang duit cepat habis lah. Okey, berbanding ini. Okey. Sekarang ni saya nak tanya pun ada yang jawab ke? Tak ada pula yang jawab. Okey. Okey, jadi di sini tuan-puan betul lah duit cepat habis. Ini tuan-puan saya ambil global 5 gram ini di Public Kuching 2017. 2017 ujung tahun ketika saya balik bercuti. 2017, sekarang ni dah 2 tahun lebih dekat dompet saya. Tak pernah pun bocor. Andai kata duit 1250 tadi tuan-puan letak dekat dompet, adakah sampai 2 tahun duit tu?
Okay, ramai yang bagi feedback, jangan ke 2 tahun, 2-3 jam pun dah habis lah duit 1,250 tu. Okay. So sebenarnya tuan-puan, bila kita simpan emas, sebenarnya tuan-puan kita simpan duit. Okay, duit kita tu cuma tukar bentuk saja. Kita ada duit 1,250, kita tukarkan bentuk dalam bentuk emas saja. Ini tuan-puan, ni sebenarnya duit tuan-puan. Kalau kita perlukan cash, kita boleh jual, kita boleh pajak, kita boleh dapat cash on the spot tuan-puan. Sebab itu tuan-puan, bila kita beli emas, kita bukan beli seperti beli kasut, beli baju. Itu belanja hangus. Tetapi ini kita cuma tukarkan bentuk duit kita saja pada bentuk yang lebih baik. Okay? Tak mudah bocor dan tak terjejas dengan inflasi. So, jadi tuan-puan, begitulah. Sebab apa? Bila kita menyimpan emas ni tuan-puan, yang bagusnya tuan-puan, secara automatik, bila kita dah tukarkan duit kita pada bentuk emas, secara automatik, nombor pada duit tu hilang. Ini sebenarnya 1,210, tetapi tukar pada emas 5 gram saja. Sebab apa yang selalu mendesak emosi kita untuk belanja sebenarnya tuan-puan adalah nombor duit tu. Nombor pada duit tu. Okay? Contohnya kita letak duit 1,250 kat sini. Automatik kita akan pandai, berbijak untuk membelanjakannya. Automatik kita akan tahu apa kita nak buat. Nak beli makan kat sini lah, beli kasut dan sebagainya. Cuba tuan-puan letak 5 gram ni. Okay? Letak dekat dompet. Apa yang tuan-puan rasa? Okay? Tak ada rasa apa-apa. Yang tuan rasa adalah nak simpan je. Okay? Jadi sebab itu tuan-puan, itu yang satu. Yang kedua tuan-puan, bila kita simpan emas, kita akan ada rasa sayang. Okay? Kita tak akan jual emas kita untuk perkara yang tak berapa penting. Okay? Okay? Jadi sebab itu tuan-puan, yalah, saya ada pengalaman tuan-puan, tahun lepas saya beli rumah, okay, di Semarahan. Okay? Jadi saya nak cukup duit deposit saya nak jual emas. Tapi akhir sekali tuan-puan, saya cari alternatif, cari dekat mana saya boleh tabung, mana saya boleh ambil untuk cukupkan deposit rumah saya. Akhir sekali saya tak jadi jual emas. Okay? Sebab itu bagus emas ni tuan-puan, biasanya kita akan jual emas ni melainkan kita betul-betul dah tak ada cash dah baru kita jual dah. Itu yang bagusnya bila kita simpan emas. Sebab itu tuan-puan, saya letak 20 gram dekat sini bernilai 4,000 lebih. 2-3 bulan pun tak belanja juga. Okay, cuba letak 4,000 dulu dekat dalam dompet. Sekejap je habis. Okay? Jadi sebab itu tuan-puan, sebab itu sejak saya menyimpan emas pada tahun 2012 sampai sekarang tuan-puan, tak pernah lagi saving saya dalam bentuk emas bocor atas perkara yang tak penting. Kalau belanja untuk mencapai matlamat, itu ada. Okay? Contohnya tuan-puan, saya berkahwin 2016, saya jual emas saya sebab saya capai matlamat. Dan baru-baru ini, bulan Februari, bulan lepas, saya jual emas saya sebab harga emas naik tinggi atas coronavirus ni, untuk saya settlekan hutang kereta saya. Jadi kereta saya 3 tahun lebih awal settle dan siap dah rebate lagi. Okay? Dan bajet saya pun kurang sebab harga emas naik tinggi. So jadi tuan-puan, sebab itu tuan-puan, bila kita simpan emas, emas boleh menutup kebocoran kita. Okay? Okay. Baik. Boleh faham? Okay? So harap tuan-puan faham lah. Okay?